Assalamualaikum Ok, uh, jumpa lagi kita Dalam video yang terkini Di YouTube channel saya uh, Muhammad Mawi Ok, hari ni kita uh, Tak nak lah cerita pasal uh, Asal usul nama tempat di Malaysia Ok, hari ni uh, Kita gigih sikit Buat video malam-malam ni Tiba-tiba masuk dalam kereta ni Dah kenapa kan Okey, jadi uh, ada sebab kenapa kita duduk dalam kereta malam-malam buta dengan kegigihan uh, dengan tak cukup cahaya lampu ni kita duduk untuk bincang tentang apa. Okey, jadi bila dalam kereta selalunya video ni adalah berkaitan dengan kereta lah. Okey. Jadi uh, seperti yang kita uh, sudah Maklum bahawa Malaysia sedang dilanda satu pandemik okay? Pandemik baru yang melanda seluruh negara kita Okey beberapa hari yang lalu iaitu pandemik Proton X50. Okey kerana apa pandemik sebab ia menjadi satu wabak yang menghinggapi seluruh peminat automotif di negara ini dan yang tak minat pun tahu dan ambil tahu. Okey dan mengakui bahawa ianya sebuah kereta yang sangat mengagumkan dan luar biasa. Okey bagi yang tak minat kereta akan anggap macam Wow, cantik itu je Okay, bagi yang meminati kereta akan dapat lihat bahawa Ianya syarat dengan teknologi Ianya bukan ibarat Ianya bukan seperti sebuah kereta Sebaliknya sebagai Lebih kepada sebuah teknologi yang bergerak Macam itu dia punya konsep Jadi kesannya adalah Ianya menyebabkan semua orang uh, Sangat teruja dengan apa yang Berlaku di negara ini dalam bidang automotif Okay, uh, jadi itu yang kita nak bincangkan hari ini Tapi kita tak nak bincangkan tentang apa itu Proton X50 Apa dia punya spek semua Kita boleh tengok dalam banyak video yang ada di dalam uh, internet uh, Di YouTube okay, uh, Banyak data-data sebenarnya banyak kita yang dah tahu Dan mungkin ada beberapa data yang kita tak tahu okay, uh, Data yang tak tahu ni kemudiannya sebenarnya menjadikan uh, X50 ni sebagai satu benda ataupun satu uh, perkara yang masih tidak membosankan bagi seluruh rakyat Malaysia sebab mereka masih lagi tertanya-tanya hari-hari orang akan keluar ada je cerita tentang X50 ni. Ha, berbeza pula kalau kita tengok tentang perkahwinan artis. okay kalau 2 3 hari isu tu asyik keluar orang dah bosan sebab orang dah tahu serba sebi. Tapi X50 ni menyebabkan sehingga seminggu mungkin nanti 2, 3, beberapa minggu lagi dia akan masih lagi menjadi buah mulut orang adalah Banyak benda yang kita masih belum tahu Itu yang menyebabkan ianya akan jadi uh, satu yang mengujikan. Uh, mengujakan okay, Setiap orang menggali mencari apa lagi yang kita nak tahu tentang X50 Selagi segala-galanya belum dirungkaikan oleh pihak Proton Okey, jadi uh, hari ni sebenarnya uh, dalam kegigihan berada dalam kereta tiba-tiba malam-malam buta ni okay, Dengan lighting yang macam gini okay, Sebenarnya kita nak cerita tentang satu topik yang mungkin sedikit berbeza daripada orang lain Pernah saya fikir apa yang kita nak cerita supaya orang menonton video ni Sebab sekat uh, video tentang uh, spek tu semua orang dah tahu okay, uh, Jadi penat jugalah memikir konten siapa yang nak masukkan dalam YouTube ni Okay, jadi hari ni saya dah uh, dapat satu uh, perkara yang mungkin saya boleh cerita Yang mungkin ramai orang belum masuk lagi ke dalam ini Dan uh, mungkin boleh dapat banyak view lah kononnya Okay, jadi sebelum saya mulakan Jadi apa kata ambil peluang ini Okay, uh, untuk subscribe YouTube channel saya yang percuma ni Tak perlu bayar pun, tekan saja subscribe yang anda tak akan rugi apa-apa pun sebenarnya Okey, kemudiannya jangan lupa Uh, tekan like dan juga butang loceng lah Ok lebih cantik kalau uh, Anda ada grup-grup uh, Di Facebook berkaitan X50 ni Boleh share video ni uh, okay, Itu mungkin dapat memberi uh, Orang lain maklumat Yang anda dapat Tapi sebenarnya gini uh, Yang saya faham Saya dapati bahawa ramai orang uh, Dia nak beli X50 Ada dua jenis lah Yang teruja ni akan Siasa masukkan dalam wall Facebook dia Haa uh, macam hin lah yang dia, orang orang nak beli X50. Okey, tapi ada setengah orang yang macam tak nak begitu teruja sangat dia senyap-senyap je. Tahu-tahu kereta keluar, ada juga ejen macam tu. Okey, jadi yang teruja boleh lah share. Okey, kalau yang senyap-senyap tu boleh tengok lah dan gunakan lah apa yang saya cakap ni mungkin boleh menjadi berguna lah kepada mereka yang menonton. Okey. Jadi apa yang saya nak bincangkan pada hari ini adalah Apakah kegusaran kepada bakal-bakal pemilik X50 ni. Okey, orang cuma cerita tentang spek dia canggih bla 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 bla. Tapi apakah benda yang kita perlu nilai semula uh, sebelum kita letak booking 500 tu? Okey. Uh, jadi uh, kita akan bincangkan Kalau ikutkan dekat sini Saya ada tujuh perkara yang saya nak cerita Tentang apa yang kita perlu ambil Perhatian sebelum kita nak beli X50 Okay boleh kita mulakan Okay, aa, jadi yang belum subscribe, subscribe dulu Nanti sebelum saya mulakanlah 1 hingga 7 Okay, nampaknya ramai dah subscribe Dah berbilion-bilion nampaknya subscriber dalam YouTube channel saya ni Okay, uh, terima kasih Jadi aa, kita nak cerita Pertama, perkara yang perlu diambil kira atau dipertimbangkan sebelum kita letak booking Ataupun benda yang kita perlu Uh, fikirkanlah. Okey, pertama adalah berkaitan dengan harga. Okey, sebenarnya harga X50 ni masih lagi belum ada. Jadi semua orang dalam otak berfikir bahawa X50 ni murah. Okey, uh, murah dan saya pun tak rasa semua orang akan anggap dia berharga se seharga uh, persona ke ataupun berharga 60 starting Saya rasa tak Semua orang tak berfikir macam tu Semua orang berfikir dengan spek yang ada Harga yang wajar adalah mungkin starting 70 hingga 75 dan ke atas lah Dan apakah harga maksimum Mungkin X50 ni okay, Kalau ikutkan yang viral dulu aa, Harganya boleh cecah sehingga 103,000. ribu okay, Dan kemudiannya Proton pun telah menafikan okay, aa, Tapi saya rasa aa, harga melepasi 100 tu mungkin ada kemungkinan Okey, uh, tapi saya tak uh, saya berharap supaya Proton tak letak harga melebihi harga 100,000 lah. Sebab betul kalau kita tengok kereta ni uh, bila dia masuk kepada segmen lain kadang-kadang ada segmen contoh segmen B uh, Harga high spec dia masuk ke dalam harga segmen C jenama yang sama okay, uh, Jadi kita nampak bahawa Proton X70 Harga dia mungkin RM799 eh. okay, uh, Jadi mungkin okay, low spec dengan high spec Uh, low spec X70 dengan high spec X50 ni uh, mungkin dia bersilang di situ dan orang akan berfikir okey nak dengan harga ni aku dapat high spec uh, X50 tapi dalam harga ya dalam masih yang sama aku boleh dapat segment C okey dengan enjin yang lebih besar kereta yang lebih besar lebih selesa okey uh, low spec segment C uh, jadi dia akan menyebabkan kita berfikir mana kita nak ambil sebenarnya Okay itu mungkin satu strategi pemasaran lah Kadang-kadang ada orang kata tambah RM5,000 dapat yang lebih lain Gitu uh, Gitulah konsepnya Jadi mungkin macam tu Tapi saya harap Proton tak berfikir macam tu lah Okay supaya tak berlaku clash lah kat situ Okay uh, saya nampak semua orang dah Ramai rasanya yang booking X70 ni dah start um, Cancel agaknya Ataupun convert dia punya loan Okay jadi saya risau kat sini bila Ramai orang booking kesannya adalah Proton tak letak harga Tapi orang dah berlumba-lumba booking ni Mungkin Proton kalau bersikap selfish Dia mungkin sebenarnya boleh untuk letak harga yang Mungkin dia dah target harga itu sebelum ni Tapi sebabkan permintaan terlalu berlumba-lumba ni okay, Kesannya dia cuba untuk dapat untung lebih okay, Mungkin dia letak harga lebih tinggi daripada harga yang sepatutnya dia ni Tapi saya harap Proton tak bermain macam tu lah okay, Sebagai sebuah jenama nasional Saya rasa uh, tak tak perlulah Proton untuk mengambil Keuntungan menangguk di akhir roll lah Maksud saya Okay Dan kita pernah ingat bahawa Dulu masa uh, Toyota nak keluarkan X Sorry uh, C C HR Semua orang Teruja Okay Sebab bentuk yang cantik Okay Menawan lah Sangat Sangat agresif bentuknya Dan orang Teruja Dan ramai juga yang berangan-angan ambil Tapi bila tahu harganya RM150,000 Okay Dan kita dapati CHR HR agak sendu okay? Ramai yang tercedok lah yang nak ambil tu dah tak jadi Sebab harganya terlalu tinggi okay? Tapi sebenarnya kalau kita ikutkan dia adalah Toyota Dengan design language yang baru Dengan CBU lagi Harga itu adalah wajar lah Tapi dia tak kompetitif lah dekat pasaran kita okay? Jadi pertama uh, permintaan tinggi mungkin menyebabkan Proton Cuba meraih laba yang lebih okay, Kita risau kat situ Kemudiannya waktu tax free ni Okay Tax free Sekarang ni tax free hingga hujung tahun Okay uh, maksud, uh, Apa masalahnya adalah Harga yang proton nak letak Okay Kereta baru keluar Baru nak keluar Jadi harga tu adalah harga sepatutnya Tidak termasuk uh, tax Okay Yang kerajaan kenakan lah Jadi Apakah uh, strategi proton berhadapan dengan isu tax ni lah Okay uh, Contoh kalau mungkin X70 dapat RM7,000 ribit Rasa-rasa X50 ni ribit dia berapa? Saya jangkakan mungkin dalam RM50,000 lah Eh sorry RM50,000 Dalam RM5,000k 5000 <coughs> uh, dia punya ribit Jadi kalau harga okay, Proton letak harganya RM100 Mungkin Proton akan jual pada harga RM95,000 Contoh Okay apa nasib mereka yang kemudiannya uh, dapat kereta pada 1 hari bulan 1 tahun 2021. Okey, adakah lepas tu Proton akan cakap okey harga kembali kepada harga sebelum tax ataupun Proton akan buat macam gini. Okey, letak harga tu a uh, ialah harga tak declare lagi. Dia boleh je letak. Okey, kita punya harga asalnya memang dia nak letak harga tu 95. Okey, tapi dia declare harga X50 ni 100 sebagai contoh. Full spec lah, flagship lah. Okey, ha, jadi bila sampailah 1 bulan 1 Proton kata kita menanggung kos tax itu. Okey, kita tanggung ataupun uh, kerana ramai yang membooking menempah, jadi Proton dengan uh, sukacitanya memaklumkan bahawa mereka uh, tidak menaikkan harga. Nampak tak permainan guys tu? Nampak macam mulia, tapi bukan itu macam satu bentuk permainan. Sedangkan orang yang first batch yang beli ni sebenarnya adalah orang yang telah membeli harga sebenarnya termasuk tax juga. Dengan orang yang beli pada satu hari bulan satu Okay ha, Kita akan lihat kat sini Siapa sebenarnya untung Siapa sebenarnya rugi nanti Adakah Proton cuba buat macam gitu Ataupun uh, First batch ni akan dapat betul-betul rebate uh, Tax free tu Tax holiday tu Okay Ataupun Proton cuba untuk memenangi hati orang yang dah booking ni Dah akan dapat tahun depan Tapi harganya masih sama Okay ha, Kita lihat nanti permainan uh, Proton mengenai harga Dan saya jangka harganya masih lagi Rendah dan tidaklah mencapai harga X70. Okey, ah yang tu saya rasa Proton nampak gap harga harga kenderaan tu mungkin tak mencapai yang standard X70 lah. Okey, ah uh, jadi kita dia pun tahu sasarannya adalah uh, B B segment, X70 uh, C segment. Jadi kemungkinan harga tu tak akan bertembung lah dan mustahil harganya sangat mahal walaupun ikutkan spek dia boleh je letak 120 ribu tapi saya rasa Proton tidak buat macam tu lah okay, Itu perkara yang pertama okay, Yang kedua adalah berkaitan dengan servis okay, uh, Kita maklum bahawa X70 punya servis okay, Adalah lebih mahal daripada CRV okay, uh, Kita tahu okay, Jadi kita jangka X50 juga punya kos servis yang sedikit mahal Berbanding dengan harga kereta-kereta segmen B yang lain okay, uh, Kerana apa? Okay, uh, kemudian kerana isunya adalah Kranek uh, X50 menggunakan enjin turbo. Jadi mungkin kos servisnya lebih mahal. okay, mungkin menggunakan minyak uh, full synthetic. Okey, uh, jadi uh, ini akan menyebabkan mereka yang yalah sebab segmen B selalunya uh, segmen masukkan orang-orang yang mula bekerja, golongan eksekutif muda, uh, berangan membeli kereta ini dan kita tahu yang pendapatan mereka sebenarnya mungkin tidak begitu kukuh. Tapi mereka teringin... Okay... Uh, mengambil kereta... Uh, segment B... Proton ini... Okay... Uh, jadi... Uh, kena ambil kira juga... Kos servis... Okay... Ingat eh... Uh, X70... Uh, lebih mahal... Kos servisnya... Daripada X... Uh, daripada CRV... Jadi saya jangka pun... Uh, X50 ni... Servisnya juga agak... Mahal... Berbanding... Uh, kereta segment B yang lain... Okay... Tapi saya harap... Proton... Ambil inisiatif... Untuk memberikan uh, servis percuma lah. Okay, kalau macam Honda dia buat uh, label, okay, uh, kos buruh, okay, enam uh, kali percuma berselang seli lah. Okay, itu pun pada saya adalah satu trik je lah sebab dia selang seli pun pak yang sikit lah. Uh, sebab tu servis asas ha, uh, yang tu dia bagi free. Ha, uh, dia tak ada pula yang yang major servis tu yang seribu lebih tu. Ha, uh, yang tu dia tak ada pula bagi uh, apa kos uh, upah sebis uh, upah buruh yang cuma ha, dia bagi yang kos basic je nampak tak dia punya pemain pandai dia pilih-pilih-pilih eh. jadi saya harap Proton walaupun sel banyak okey ini tidak menyebabkan Proton sengaja untuk mengambil kesempatan saya harap Proton cuba untuk bagi uh, rebate ataupun servis percuma lah untuk paling kurang buruh ataupun kau dapat macam Mazda ke ha, 5 tahun servis percuma Buruh dan juga barang Okay uh, Kalau macam tu nampak macam Macam mustahil lah proton nak bagi Tapi saya rasa kalau kita bagi 3 ke 5 kali servis pucuma pun Saya rasa dah memadai lah sebenarnya Okay uh, Baik Okay itu tentang servis charge yang kita perlu ambil kira Yang kemudiannya adalah Spare part. Okay kita tahu bahawa Proton ini 40% Peralatannya ataupun Kepala uh, spare partnya partnya adalah daripada tempatan dan 60% adalah daripada China. Okay kita risau apa yang terjadi kepada X70 berlaku kepada X50 ni di mana bila hantar servis minyak Engine oil tukar tapi filter tak tukar sebab filter tak ada stok, tunggu stok. Jadi ada isu kalau kita ikut join group-group uh, X70 ni kita akan dapat tiba ada isu-isu macam ni. Saya macam kelakalah juga sebab jenama jenama Malaysia tapi tak ada spare part. Kena tunggu spare part sampai. Kita faham waktu pandemik ni. Kita faham. Tapi saya rasa pandemik ni dah lama berlalu. Sepatutnya dah... Bukanlah. Maksud saya PKP tu dah lama berlalu. Sekarang PKPP. Jadi uh, saya rasa tak ada isu tentang stok tak sampai. Okay. Uh, jadi kat China pun keadaan pun dah terkawal. Saya rasa patutnya tak ada isu tentang benda-benda yang basic macam ginilah. Tak ada stok. Okay. Uh, saya harap... Uh, Proton dah ambil itibar daripada apa yang berlaku pada X70 Jadi saya rasa uh, isu spare part ni sepatutnya tak berlaku lah okay, Nampak macam kelakar lah Kereta jenama tempatan tapi spare part tak ada okay, uh, Saya tiba-tiba teringat macam dulu saya pernah uh, Bapak saya lah pernah pakai Hyundai Matrix okay, uh, Jadi mungkin produk Korea mungkin lah logik Spare part tak ada dan sebagainya kan Tapi ini jenama Malaysia Jadi saya harap kita belajar daripada apa yang berlaku kepada X uh, X70. Ok kita masuk kepada perkara yang ketiga. Okey, perkara ketiga yang perlu digosokkan, apa yang diambil perhatian oleh pem, bakal-bakal pemilik X70 adalah uh, enjin. Okay, kita tahu bahawa enjin yang digunakan adalah 1.5, ada dua jenis, 1.5 turbo biasa dan 1.5 turbo TGDI. Okey kalau yang biasa mendapat kuasa 150 PS manakala yang TGDM mendapat 177 PS kuasanya okey jadi enjin yang sama tetapi menggunakan tala semula kemudian dapatlah uh, jumlah kuasa yang lebih tinggi dan juga top yang lebih tinggilah okey jadi uh, ketahanan enjin ni sebab enjin ni dikatakan enjin yang baru sebenarnya jadi uh, kita tak tahu apa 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 masalah-masalahnya okey kemudiannya kos-kos uh, kalau rosak dan sebagainya lah jadi ketahanan enjin pun kita tak tahu lagi sebab ini mungkin yang pertama kali digunakan di Malaysia dengan cuaca Malaysia dan uh, diharapkan tak ada isu-isu yang serius lah berkaitan enjin ini dan kita percaya bahawa Proton telah menguji semahu-mahunya unit ujian yang mereka uh, buat selama ini yang berkeliaran di seluruh negara menguji ketahanan enjin itu dan kita harap ianya adalah enjin yang tahan dan berkualiti lah dan tak ada isu-isu yang merapu lah ataupun merepek lah Okay ha, jadi itu tentang ketahanan enjin dan kedua berkaitan dengan enjin ni adalah berkaitan dengan uh, enjin uh, 1.5 turbo ni menggunakan 3 silinder 3 silinder jadi kalau kita ada kereta yang biasa selalunya dalam segmen B menggunakan 4 silinder Okay apa beza 3 dengan 4 ni yang selalu disebut adalah Uh, gegaran dia. Okey, tiga silinder ni dikatakan gegarannya sedikit kuat. Okey, uh, dikatakan uh, kalau saya tengok dalam blog-blog lain uh, ataupun YouTube uh, YouTuber lain punya video, didapati masa mereka buat review media review hari tu pun uh, mereka kata bahawa uh, bila kereta tu statik gegar enjin tu dia namp mereka nampak. Okey, uh, mereka nampak ada sedikit gegaran pada enjin tu lah. Uh, dan dia kata ianya masih lagi lebih baik daripada gegaran enjin yang berlaku pada Almera 1.0 turbo. Okey tapi dia kata Almera tu bila masuk kat dalam tak rasa pun gegaran tu. Okey, diharap uh, Proton dapat Pastikan uh, masalah gegaran enjin ni tak begitu memberi kesan lah kepada pengguna-pengguna Takut dia menjadi isu sebab semua orang selama ni guna 4 silinder dan tak ada masalah gegaran enjin uh, Tiba-tiba mereka guna X50 dan mereka dapati bahawa terdapat gegaran yang agak mengganggu mereka Okay, itu mungkin menyebabkan banyak aduan atau rungutan daripada pengguna lah Dan saya pun dah dengar bahawa Proton sebenarnya dah... Menggunakan Membuat sesuatu terhadap masalah ini Supaya gegaran tu dapat diminimalkan Okay Jadi itu Tiga perkara Harga, servis dan engine Okay Jadi nampak video ni agak panjang Jadi saya tengah berfikir nak sambung ke tak ni Okay Jadi saya rasa kita akan bersambung Dalam part kedua Okay Tentang Apa yang kita perlu pertimbangkan sebelum membeli X50. Okey, jumpa lagi dalam part kedua nanti. Okey, jangan lupa tekan like dan subscribe. Okey, kalau ada soalan nak tanya, boleh gunakan ruangan komen. Nanti kita cuba carilah, gali lah, tanya, study lah mana-mana untuk dapatkan maklumat tentang X50 ni. Okey, jangan lupa kita jumpa dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum.